ثم من رحمة الله عز وجل أن نوع من العبادات ليكون المسلم مرتفعا عند ربه في جنات النعيم، فعبادات باللسان مثل الذكر، وعبادات بالبدن مثل الصلاة، وعبادات بالقلب مثل التوكل على الله عز وجل. Di antara rahmat Allah SWT ke atas kita, iaitulah Allah beri kepada kita pelbagai jenis ibadat. Ada ibadat dengan lidah, iaitulah kita berzikir. Ada ibadat dengan badan, iaitulah salat dan puasa. Dan ada ibadat dengan hati, iaitu bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Wa nadhkur ibadat al-lisan. Hada al-lisan saghir, lakinahu qad yudkhil al-insan al-jannah wa qad yudkhiluhu an-nar. وقد يكون مؤمنا ويدخل ويخرج والعياذ بالله من هذا الدين بسبب اللسان. فهذا اللسان عضو هام في جسد الإنسان، هو قد يكون سبب من أسباب مرضاة الله عن العبد، وقد يكون سببا من أسباب سخط الله عن العبد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يحسب لها يرضى الله عز وجل عنه، وإن الرجل ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا تهوي به في النار والعياذ بالله 70 خريفا. Kita sebut yang pertama iaitulah ibadat dengan lidah. Allah Ta'ala jadikan lidah kita ni satu anggota yang penting, saiznya kecil tapi kesannya besar. Ada orang yang masuk syurga dengan sebab lidah, dan ada orang yang masuk neraka wal'iyazubillah dengan sebab lidah. Sabda Nabi SAW, innal abda la yatakallamu bil kalimati. Ada seorang hamba bercakap dengan satu kalimah. Kalimah itu diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Contohnya, kita tengok orang berkelahi, kita nasihat. Satu kalimah saja orang dengar, maka kalimah itu telah membawa kita ke dalam syurga. Dan ada seorang hamba lagi bercakap dengan satu kalimah yang buruk, seperti kalimah yang membawa kepada syirik dan sebagainya, maka dia mendapat kemurkan Allah Azza wa Jalla. Wa al-lisan huwa alladhi yunadzif al-qalb min adh-dhunub al-khataya wa huwa alladhi yutahhir al-qalb bil hasanat. Lidhalik dhakara Allah Azza wa Jalla al-lisan kathiran في كتاب الله وذكره النبي صلى الله عليه وسلم. ولأن القلب إذا وإن ولأن اللسان إذا تحرك بذكر الله الشيطان يفر من قلب الإنسان. قال ابن عباس رضي الله عنهما: الشيطان جاثم، يعني جالس على قلب المؤمن، على قلب الإنسان، فإذا ذكر الله خنس يعني هرب. فمن أعظم الأسباب في هروب الشيطان من الإنسان وعدم وسوسته هو ذكر الله عز وجل. لذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤذن إذا أذن أدبر الشيطان وهو بالروحاء، والروحاء مكان يقع غرب المدينة يبعد عنها 70 كيلومترا. فالشيطان لا يحب الذكر، يهرب بشدة وبسرعة عن الذاكر. وهذا الذي نريده، أن الشيطان يفر منا. فإذا فر الشيطان منا صفى القلب، صفى القلب وقرب من الله، وتجملت النفوس بين الخلائق، فكانت المعاملة بين الخلق هي أحسن معاملة. Lidah yang ada pada kita ini adalah merupakan alat untuk membersihkan hati. Artinya, hati kita bersih mari daripada lidah, dan dia juga boleh menghapuskan segala dosa dan segala kesalahan yang kita lakukan itu. Allah SWT banyak sebut dalam Al-Quran tentang lidah.
Demikian juga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadisnya tentang lidah. Apabila seorang itu menyebut nama Allah, berzikir, maka syaitan lari daripadanya. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, syaitan ni duduk dalam hati, duduk di hati manusia. Apabila dia menyebut nama Allah, dia akan lari daripada kita. Jadi kalau kita lihat kita hari ini banyak masalah. Kerana apa? Kerana kita tidak berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi kita SAW sebut dalam hadis, apabila muazzin melaungkan azan, maka syaitan akan lari sampai kepada Rauha. Rauha ni satu tempat di sebelah barat Madinah. Jarak dia lebih kurang 70 km. Maksudnya sekali azan tu dia lari 70 km. Tapi jangan kita kata dia pergi jauh dah. 70 bagi dia laju, dia mari pula tengah duk solat tu. Dia pergi mari, pergi mari. InsyaAllah. Jadi bila kita banyak berzikir, itulah di antara benteng nak menjaga lidah kita daripada diganggu oleh syaitan.